Hello guys, welcome back to my channel. Semalam kita tengok part 1 untuk arithmetic progression. So hari ini kita nak tengok part 2. So dalam part 2 ni cikgu nak membincangkan self practice. Kita terus pergi ke self practice. Okay, masih dalam arithmetic progression. So kita nak cuba buat latihan ni. Okay, so kita nak tengok boleh tak kita solve this untuk reach the finish line over here. So, yang pertamanya dia tanya find the ninth term of the sequence given kat sini 9, 5 and 1. So, apa yang kita boleh buat? Okay, so cikgu dah tulis kat sini. Kejap ni. Okay. So, kita ada 951 dulu. Okay, so daripada this 951 ni sini ke? Okay. Alright. And then kita dah boleh keluarkan kita punya A dengan kita punya D. A adalah first value, first term, and D adalah negative 4 di mana saya ambil 5 minus dengan 9 ni. So dapatlah negative 4. So tadi soalan kita tanya apa? Dia nak T9. So untuk nak cari T9 ni, apa yang kita boleh buat adalah A plus 8D. Formula dia A plus N minus 1 D kan. So 9 tolak 1 8 lah. Alright. So kita masukkan nilai-nilai. A adalah 9, 8 buat turun, D adalah negatif 4. So kita kira dan kita dapat negatif 23. So kita ada path ke kat sini? Yes. So our first path adalah this one. So kita dah ada negative 23 dekat sana. Alright. So maksudnya kita kena jawab yang ni sebab kita nak ke finish line kat sini kan. So yang soalan kedua adalah given that Tn sama dengan 8 minus 5n. Okay, so dia suruh cari T4. Ingat ya, kalau dia dah given Tn ke Sn ke apa-apa formula yang dia sendiri create dan dia sendiri state bagi, please guna yang tu. Jangan nak sibuk pergi guna yang normal punya di mana you akan kata apa? A plus n minus 1d kan? No. Guna yang ni. So kalau dia nak T4, sekadar kita nak ambil 4, buat masuk aja kat dalam n tu, which is kat sini lah. Alright. So, let's take a look kat sini. Okay. So, kita ada 8 minus 5n. Alright. And then, kita buat masuk 4 lah ke dalam n tu. So, kat dalam ni buat masuk 4 dan terus dah dapat dah negatif 12. Alright. So, kita ada path ke untuk negatif 12? Yes. Kita ada path kita negatif 12 kat sana. Alright. So, dah manage yang tu. So, maksudnya sekarang kita kena jawab this one. Okay. So, untuk ni, dia kata Tn 8 minus 3n. Find the common difference D. Okay. So, in this case, bila dia bagi Tn, macam tadi saya kata, kena guna Tn punya formula yang diberi. So, kalau dia kata D kan kita tahu bahawa selepas tolak before. So, you boleh je kata T5 tolak T4 ke, atau you nak T3 tolak T2, atau better yet, nak pilih nombor yang kecil. So, kita boleh ambil sekadar T2 minus T1. Alright. So, that's what I did over here. So, kita nak D kan? 8 tolak 3N. Kita nak D. So, apa yang cikgu buat kat sini? Cikgu ambil T2 tolak T1. So, masukkan ke dalam formula. So, masukkan 2 kat sini dan masukkan 1. So, untuk T2 kita buat masuk 2 lah. Untuk T1 kita buat masuk 1 kat dalam ni. Okay. Lepas tu kita kira for this T2 the value is 2. For T1 the value is 5. So, after minus before. So, 2 tolak 5 dapatlah So, 2 tolak 5 dapatlah negatif 3. So, do we have the path? Untuk this one, let's see, negative 3. So, yeah, we do have it over here. Okay, let me move this over here a little bit. Okay, so this one. So, kita dah ada negative 3 kat sana. Maksudnya, now kita kena jawab soalan ini. Alright, so given that T2 equivalent to 3 and T17 equivalent to 54,
Find the first term A. So, selalunya dia akan tanya dua-dua lah, A dengan D. So, bila nampak soalan-soalan macam ni, yang dia dah bagi dua jenis T kat sini, maksudnya kita memang kena go through simultaneous equation. Terus kat otak you kena pop up that you need to do simultaneous equation. So, over here, okay. Kejap ni. Okay. So, over here, kita ada tengah geluk dengan ring ni. Okay, alright. So, T2 kita ada 3. So, itu yang kita nak keluarkan dulu, which is T2. Okay, T2 kat sini sama dengan 3 kat sini. Okay, so that's what we have. Then, kita buat keluar T2 kan sama dengan A plus 1D, which is, this is N minus 1. This is N minus 1. So, 2 tolak 1, kat sini kita ada 2. So, 2 tolak 1 adalah 1. Okay, A plus N minus 1D equivalent to 3. So, dengan lain kata, A plus D, which is of course 1 times D is a D kan. So, A plus D sama dengan 3. And we can say this as a first equation. And then lagi satu yang dia kata kat sini, T17, right? T17 sama dengan 54. So, this one will be our second equation. So, kita ada T17. Saya tulis kat sini. T17 sama dengan 54. Lepas tu, A tambah 16. Tak payahlah nak salin banyak kali N tolak 1, N tolak 1. Kita boleh terus dah faham bahawa macam 17 kat sini. 17 minus 1, kita dapat 16. So, A plus 16D sama dengan 54. Okay. So, kita ada 54. So, that one will be equation 2. So, kalau kita tengok macam ni, kat sini dia suruh cari A je lah. So, kalau you nak terus cari A saja, you actually boleh guna substitution method, di mana you boleh bagi A ni solo, D ni solo, lepas tu buat masuk and terus dapat A. Okay, which is, I figure is still the same length anyway, kalau you nak buat another one. Another one is, of course, kita buat elimination method is better. Sebab selalunya substitution, saya galakkan untuk yang ada power. So, kalau selagi tak ada power tu, better kita guna elimination method lah. So, kat sini, of course, A dengan A ni solo. Saya boleh ambil equation 2 minus equation 1. Okay, equation 2 minus equation 1. Okay, untuk nak bagi lebih clear, saya tulis balik kat sini. You guys boleh nampak kan? So, saya dah tulis balik dua tu. So, kita ada A plus ni yang tadi equation 1 dengan equation 2. So, what we did is, apa yang nak buat lah 2 tolak 1. So, A tolak A, 16D tolak D dengan ni tolak ni. 54 minus 3. So, 1 minus 2. Okay. Sorry. Cikgu salah tulis kat sini. Okay. Jap. Okay, 2 minus 1. Okay. So, I meant the right thing, but just tulis kat sini silap. Okay. So, 2 minus 1 kat sini. 2 minus 1 Okay. So, 2 minus 1, kita ada A minus A, gone. Okay, tak ada apa. So, that's what we want. Mission accomplished. A is eliminated. And then 16D minus D, 16 minus 1. So, dapatlah 15D. And then, kita ada 54 minus 3, kita dapat 51. So, hubungan dia darab kat sini. Bawa main sini, 51 divided by 15. Kita dapat nombor pelik sikit. Ymx memang boleh jadi macam-macam nombor. So, jangan macam kalut, jangan takut. Just keep on moving forward. Keep swimming kan, kalau ikut kata Dory. So, D sama dengan 3.4. So, kita nak ambil D ni, substitute kat dalam satu ni lah. Terus boleh dapat A. So, kita kata sub 3 into 1. Which is kita nak buat masuk dalam ni. So, A plus, so macam A plus 3.4 buat masuk sama dengan 3. Okay, dan kita carilah A 3.4 ni buat mai sini jadilah tolak. Dapatlah negatif 0.4. So, first term kita adalah negatif 0.4. So, itu yang dia nak. Dia nak A kat sini. So, A kita adalah negatif 0.4. So, we do have our answer. So, we do have our path.
So negative 0.4 it is. Okay, moving on. So maksudnya kita kena jawab yang ni sekarang. We have to answer this one. So dia kata kat sini, given that negative 17, this one, and lepas tu ni last punya term lah. Find the number of term. So A kita ada, ni tolak ni kita akan dapat D. Lepas tu Tn sama dengan 55 lah, which is yang last tu. So itu yang kena terfikir untuk nak keluarkan. So let me see, where is this? Okay, sini. Okay, so kita ada this one. Let me put it properly. Okay. Okay, so yang macam saya cakap tadi lah. So, kita ada, we do have 17, negative 14, this one. Okay, so negative 17, negative 14, negative 11, and kita tahu bahawa this is our Tn. And then apa kita buat? So, kita keluarkanlah A adalah negative 17, D adalah ni, tolak ni. So, negative 14 minus negative 17, you akan dapat 3. Alright? Alright. And then Tn sama dengan 55. Kita nak cari N sebab dia nak term keberapa, masa susunan yang keberapa tu akan dapat 55 ni. So Tn sama dengan 55. So kita pun masuk A, ni formula dia, A plus N minus 1 D equivalent to 55. A is of course negative 17, D is 3, and this is masih N tolak 1. Okay, saya buat masuk yang tu. So okay, so A is negative 17, and then kita ada 3, D kita 3. Okay, lepas tu kita kira lah, carilah N, guna algebraic je. So, negative 7 buat main sini, 55 tambah 17, dapat 72. Lepas tu, 3 ni pula buat main sini bahagi. So, bahagi dapat 24, dan tambah 1, 25. So, dapatlah bermaksud kat sini, ini kedudukannya yang ke-25. So, masa N 25, baru kita akan dapat jawapan ni. So, dapatlah. So, do we have our path? Yes, we do. Okay, so this is the path. So, kita tinggal lagi satu je untuk nak sampai ke finish. Of course, like, obviously it's going to be negative 14. But, of course, kita nak double check kan dia. Supaya nak buktikan lah. Boleh tak kita reach? So, kita mesti kena dapat 14. So, soalannya kat sini adalah, A dia kata 10. And D is negative 4. Find T7. This is very direct lah. Dia bagi A, dia bagi D. Dia simply suruh cari T7. So, for that, so, yang ni lah. Saya tak payah tutup kot. Ni very direct kan. Okay. So, A kita ada 10. D kita ada negative 4. Then, kita ada A. Saya pun masuk A plus 6 ni. 7 minus 1. D. I mean, 7 minus 1. 6 lah, so 6D. A plus 6D. So, A ni buat masuk 10, 6, D ni buat masuk negatif 4. Dan kita kira-kira dapatlah negatif 14. So, yes! Kita dah sampai ke finish line, guys. So, dapatlah, berjaya lah sampai ke finish tu. Alright. Satu lagi soalannya untuk exercise. By the way, ni muka surat 132. I should mention that early on, but tak apa. Muka surat 132. Okay. So, kita tengok. Encik Muiz starts to work in a company at a certain month. His first annual income is 36,000 and the increment for the following year is 1,000 ringgit. Calculate. Maksudnya 36k next year akan jadi 37k, lepas tu 38k and so on. So, itu yang kita nak keluarkan dalam bentuk progression kat sini. The number of years in which Encik Muiz need to work in order for him to receive twice his first annual income. Maksudnya, bila nak dapat 72k lah, ni darab 2 dapat 72k kan. So, kalau saya keluarkan elok-elok this thing. Okay. So, kita ada 36k and then 37k. Alright.
Okay. And then A kita of course ada 36,000 dan D adalah 1,000 sebab setiap kali dia naik RM1,000 which is 37 minus 36K dapatlah 1,000. So kita nak 2 kali ganda daripada annual salary sekarang ni. So of course TN darab 2 72,000. So kita nak TN sama dengan 72,000. So kita masukkan formula A plus N minus 1 D sama dengan 72,000. Okay, lepas tu kita masukkan nilai-nilainya. Okay, A adalah 36. Okay, A adalah 36,000. Daripada sini A adalah 36,000 and minus 1 1,000. D is of course 1,000 kat sini 72,000. Alright, and then it's just algebraic thingy. Okay, so this one 36,000 ini 72,000. So buat mai sini jadi tolak. So maka jadilah 36,000 and then 1,000 ni hubungan dia adalah darab. Bawa mai sini dia jadi bahagi. 36,000 bahagi dengan 1,000 dapat 36 and then 1 dibuat mai sini akan jadi tambah. So dapatlah 37. Maksudnya pada tahun yang ke-37 baru gaji dia akan jadi 72,000 annually. So it took him 37 years. So this is for 2A. So untuk 2B pula, the yearly increment if his salary during 6th year is 43,500. So tak naik dah 1,000. Naik berapa tu yang kita nak cari sekarang. Okay. So first thing, keluarkan macam ni dulu. Kita ada 36,000 and then kita tak tahulah berapa banyak yang dia kena go through untuk dapatkan 35,500. Bukan kena berapa banyak go through, berapa naik setiap tahun. So A kita adalah 36,000. Ni adalah T6. Dia dah kata dah 6th year adalah 43,000 kan. So T6 adalah 43,500. So D yang kita nak tahu berapa increment. So kita actually nak cari common difference. So kat sini kita ada T6 sama dengan 43,500. So A plus 5D di mana N minus 1 which is 6 minus 1 adalah 5. D sama dengan banyak ni. So A adalah this one, kita buat masuk. And then 5D sama dengan this one. And then 5D sama dengan this 43,500. Ni mau buat sini. Jadi tolak. Ni tolak ni dapatlah 7,500. Hubungan kat sini darab. Mai sini jadi bahagi. So jadilah 1,500. Okay. Maka setiap tahun naik 1,500. Increment dia adalah 1,500 ringgit. Ya. Okay, so if you guys want me to help with your homework macam ni, okay, ada self, yang ni adalah kita tadi tengok self practice 5.2. Kita tengok self practice 5.2 muka surat 132. So kalau you guys nak, make sure, kalau nak saya keep on buat, make sure subscribe, like dan komen lah something. Satu perkataan pun tak apa, like yes I want more ke apa. Okay, bye.